Okey, assalamualaikum dan sejahtera ya. So kali ini kita ketemu kembali ya. So hari ini saya ingin bercerita tentang niche, okey. Adakah Shopee sebagai seorang seller Shopee kita memerlukan niche? Perlu atau tidak? So mulai data yang saya perolehi ya pada tahun 2021 melalui kedai Shopee Mania dan juga apa yang kita pernah lakukan di kedai Shopee, saya mendapatilah sebagai seorang seller Shopee, anda tidak memerlukan niche. Okey. Saya minta maaf dahulu pada mula-mula saya membuat YouTube channel ini. Saya beritahu jika anda hendak membuat sesuatu kedai Shopee, baik anda harus punya niche yang tertentu supaya nanti senang untuk anda brandingkan diri anda dan juga anda boleh buka 2, 3, 4 kedai dengan niche yang berbeza. Tetapi apabila kita telah lama mengkaji bidang Shopee ini, terutama kepada dropshipping, maksud saya niche tidak sesuai untuk dropshipping. Saya dapati niche tidak diperlukan sebagai seller Shopee. Pendapat saya ini adalah pendapat peribadi, anda boleh setuju atau tidak. Walaupun saya memang seorang yang suka niche, okey. Sebagai seorang blogger, saya suka niche. Tetapi di Shopee sebagai dropshipping, anda tidak boleh ada niche. Okey. Kenapa saya kata demikian? Ini disebabkan, okey, saya dah buat artikel di bawah ni tentang tajuk kita pada ni. Anda baca lebih lanjut lagi lah, saya buat link-link yang tertentu lah. Okey, continue balik. Kenapa saya kata demikian kepada seorang seller Shopee, anda tidak perlu melakukan niche. Yang pertama disebabkan Shopee algoritma. Itu adalah sebab yang paling utama sekali. Jika kita memahami Shopee algoritma ini berfungsi untuk mencari kata kunci yang dicari oleh buyer di platform Shopee. Di mana sebagai contoh, saya nak mencari produk obat semut. Saya akan type obat semut dan Shopee akan uruskan menarik mana-mana produk yang mempunyai kata kunci atau judul yang sama. Judul yang sama itu obat semut, dia akan tarik dan tunjuk ke hadapan anda. Sebab itu datangnya Shopee Ads. Shopee Ads anda sudah maklum mempunyai search ads dan juga discovery ads. Di mana jika di search ads anda bid untuk keyword atau kata kunci. Jika kata kunci anda mempunyai tentang obat semut dan bid anda lebih tinggi daripada yang lain, sudah tentu anda punya produk akan diletakkan di hadapan carian buyer tersebut yang sedang mencari obat semut. Ini bermaksud algoritma Shopee fokusnya hanyalah pada kata kunci carian oleh buyer. Dia tidak memerlukan niche. Katakan kedai anda sebuah kedai seller Shopee yang menjual tentang binatang saja. Termasuk juga obat semut, obat lipas, obat macam obat lah untuk bunuh binatang lah. Okey, nak bunuh binatang. Okey. Tetapi ada mamat ni pun jual macam-macam produk. Okey. Ada juga obat untuk membunuh binatang dan yang lebih murah dan bid di search ads lebih bagus. Anda rasa siapa akan bagi? Adakah adakah algoritma Shopee akan lihat pada niche anda? Tidak. Dilihat pada kata kunci yang tepat sama ada exact match atau broad match serta dengan bits yang anda bawa di search ads anda. Itulah yang Google Shopee algoritma lakukan. So tidak perlulah niche sebagai seller di Shopee. Itu pendapat saya. Okey. Manakala Google SEO, anda perlukan niche kerana Google adalah enjin carian untuk maklumat, bukan untuk jual produk. Anda kena faham sikit. Kita mencari tentang bagaimana untuk bunuh semut. So Google akan mencari mana-mana website yang mempunyai authority, trust website yang boleh dipercayai dan juga engagement yang baik. Dia akan cari dan seterusnya website yang berkisah tentang niche tentang binatang akan mendapat tarikan yang lebih mendalam daripada Google. Itu Google punya requirement. Jika anda punya website bercampur aduk tanpa niche, mungkin tidak akan diindeks atau dicari sebagai enjin carian oleh pencari tersebut. Sebab tu kalau kita buat blog, kita harus pastikan kita buat blog tentang niche yang tertentu saja. Itu adalah amat penting. So artinya Google SEO memang memerlukan niche. Jika buat website, pastikan ada niche. Anda pasti berjaya. Tapi Shopee tidak perlu. Seperti kata tadi lah, Shopee hanya mencari kata kunci. Itu Google algoritma saja. Itu yang saya terlepas pandang ketiga dahulu. Itu yang pertama.
Okey, itu yang paling pertama dan paling penting lah. Yang kedua adalah jumlah produk. Sebagai seorang penjual di Shopee, anda harus dropshipping, ingatlah dropshipping anda harus meletakkan seberapa banyak produk di dalam kedai Shopee anda supaya produk anda berpotensi untuk dicari oleh Shopee jika dicari oleh buyer. Katakan anda letak 300 barang dengan 1000 barang, rasa mana yang lebih potensi untuk buat jualan? Sudah tentu yang 1000 barang. Kerana Shopee terlepas cakap Google Shopee ya. Shopee dia mencari berdasarkan kata kunci cari oleh buyer. So ada di 1000 barang, ada dalam kata kunci tersebut berbanding 300 kurang barang, yang 1000 barang ni akan ditunjukkan di carian pertama. Cuma saingan di Shopee ada dua, dari segi harga dan juga dari segi search ads kamu, bid kamu ada lebih tinggi pada pihak lain. Itu sahaja perbezaannya. Jika harga cantik, bids kamu cantik, sudah tentu anda akan dapat jualan. Bukan berdasarkan pada niche. Dan juga anda jual produk yang cukup banyak, potensi untuk jual lagi macam-macam barang. Dan yang paling penting, dengan jumlah produk yang banyak, nombor 3 pula, anda lebih mudah untuk mencari produk winning. Di mana dengan 300 produk, saya rasa dengan 300 produk, saya pernah masukkan niche dalam kedai Shopee. Saya struggle sebenarnya sebelum tu. 300 produk di kedai Shopee Maniac lah. 300 produk, saya boleh jumpa dalam 10 hingga 20 produk winning saja. Nak cari yang lebih susah. Tapi jika saya ada 1000 produk, saya boleh mendapat lebih kurang 50 produk winning jika saya betul-betul mencari dengan teliti. Dan antara 50 atau 30 ni, tidak semua akan menjadi produk winning, betul. Kita pilih sebagai produk winning apa yang kita cari mengenai analisis data kita. Tetapi tak semesti 50 produk kita buat ni akan menjadi produk winning. Mungkin ada 10 akan jadi. Sama dengan 30 barang ni. Anda cari yang 30 barang di kedai Shopee, anda punya 300 barang ni, 30, mungkin 5 akan jadi. So, perbezaannya anda amat besar. Jika anda pilih 50, 10 jadi, anda boleh cari lagi 950 barang lagi untuk cari sebagai produk winning. Tapi sini tinggal 250. Kan? Itu bezanya. Jumlah produk yang banyak juga memudahkan untuk mencari produk winning yang lebih baik. Oleh itu, ini adalah pendapat saya. Jika anda sebagai seller Shopee, jangan pening-pening tentang niche. Lupakan saja dan fokus untuk membuat jualan dengan jumlah produk yang banyak di kedai Shopee anda. Masuk seberapa banyak mungkin, tapi jangan masuk banyak-banyak. Nanti Shopee ingat ada spam. Satu hari 10, 20 kan. Minus sikit. Dan juga cari produk winning yang lebih banyak. Anda pasti akan berjaya di kedai Shopee jika anda seorang dropshipping. Okey? Berbanding dengan founder. Okey? Founder dia memang untungnya memang cukup tinggi, produk dia sendiri untung tinggi, dia memerlukan niche. Okey, itu lain cerita Saya cerita tentang dropshipping di mana tutorial YouTube channel saya ni ada cerita tentang anda seorang seller Shopee sebagai dropshipping yang menjalankan sistem auto-organize. Itu maksud saya kat sini. Alright. Okeylah, itu saja. Saya rasa ramai yang akan tidak agree atau tidak setuju pendapat saya ini. Namun anda punya hak untuk tidak menentukannya lah. Kerana niche ini adalah satu yang subjektif. Saya tidak boleh kata, saya boleh setuju anda kata, anda boleh setuju apa saya kata juga. Kita boleh argue benda ni. Tapi ini pendapat dari saya berdasarkan pengalaman saya selama menjalankan kedai Shopee Maniac ini. Saya rasa kedai Shopee, saya ulang sekali lagi, sebagai seorang seller Shopee, anda tidak memerlukan niche. Masuk produk sebanyak yang mungkin dan cari produk winning, perbaiki produk listing, buat marketing, jual. Anda boleh mencapai RM3,000 sebulan dengan cara ini. Jika tidak mungkin. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hanim bin Idrus, di mana saya berikan tips tentang Shopee, tips tentang Facebook Ads. Dah lama tak buat tutorial Facebook Ads dan juga tentang blogging. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya ya.